Amalan yang ditengahkan kepada kita. Alhamdulillah, moga-moga akan menambah pengetahuan dan maklumat serta ilmu yang guna pada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Soalan yang pertama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Soalan yang pertama ialah berkenaan dengan mana lebih afdal, membaca Al-Quran di dalam mushaf ataupun membaca daripada hafalan. Mana lebih afdal, membaca Al-Quran daripada mushaf ataupun baca daripada hafalan? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pendapat, menurut pendapat ulama salaf dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menurut pendapat ulama salaf, iaitu ulama yang berada 300 tahun selepas Rasulullah, menurut ulama salaf yang lebih afdal ialah membaca Al-Quran secara melihat mushaf, itu lebih afdal. Dan pendapat ulama salaf ni tidak ada khilaf. Maksudnya, ittifaq ulama salaf membaca Al-Quran melihat mushaf itu lebih afdal daripada membaca Al-Quran daripada hafalan. Walau bagaimanapun, hukum tidak sama di antara seseorang dan seseorang yang lain. Orang yang sama kepada dia, orang yang sama saja khusyuk dan tadabbur waktu membaca, dia pilih baca. Sebab ada orang macam ni, dia lebih khusyuk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau membaca Al-Quran mengikut hafalan.
Jadi membaca Al-Quran ikut akal itu lebih afdal kepada dia. Sebagai contoh, malam bangun qiyamul lail. Dalam tahajud, dia dia hafal Quran. Jadi pada dia lebih khusyuk, lebih menimbulkan tadabbur, merenung kepada ayat Quran. Kalau dia baca secara hafalan, orang tu dia baca daripada hafalan lebih afdal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia membaca daripada hafalan itu lebih afdal. Dia pilih itu. Tapi bagi orang yang sama saja, baca daripada mushaf dan baca daripada hafalan sama saja. Jadi bagi orang yang sama sahaja khusyuk dan tadabbur dia tu, jadi dia pilih, dia bagi dia membaca itu lebih afdal. Sallallahu alaihi Muhammad. Berpandukan kepada beberapa hadis, yang pertama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi menurut hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut qira'atul rajuli fi ghairil mushafi 1000 darajah wa qira'atuhu fil mushafi adhaf 1000 darajah. Seseorang membaca Al-Quran tanpa dia melihat kepada mushaf, orang tu mendapat 1000 darjah. Jadi kalau dia hafal Quran, dia baca Al-Quran tanpa melihat pada mushaf, jadi dia mendapat 1000 darjah. Sementara kalau dia baca Al-Quran, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia melihat pada mushaf, jadi berganda pahalanya itu 2000 darjah. 2000 darjah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi radhiyallahu ta'ala. Demikian juga satu hadis lain yang juga diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi sebut, man sarrahu an yuhibballahu wa rasuluh fal yaqra' fil mashaf. Nabi kata, siapa yang nak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah dan Rasulnya kasih kepada dia, fal yaqra' fil mashaf, maka hendaklah dia baca dengan melihat kepada mashaf. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam sebuah hadis yang lain Nabi kita sebut, adimun nazara, adimun nazara fil mushaf. Jadi kekalkanlah melihat kepada mushaf. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hadis ni dapat kita faham, kata membaca Al-Quran, melihat pada Al-Quran tu, iaitu mushaf tu, pahalanya berganda-ganda. Kenapa pahalanya berganda-ganda? Yang pertama, pahala baca. Yang kedua, pahala melihat. Sebab melihat Quran itu ialah ibadah. Ada beberapa perkara, melihat itu sudah jadi ibadah. Yang pertama, melihat muka orang alim. Kita bukan mengaji pun, tengok dia aja, kita dah dapat pahala. Sebab itu, Rasulullah Sayyidina Muhammad, pada sebahagian orang, memperhatikan, potretkan ataupun buah dalam frame, wajah-wajah orang alim. Bila kita duduk, kita tengok, tengok tu dah dapat pahala lah. Jadi menimbulkan rasa pertambahan keimanan. Menimbulkan rasa takut nak buat maksiat. Menimbulkan rasa minat nak melakukan taat. Itu faedah melihat muka orang-orang alim. Jadi subhanallah, itu satu. Yang keduanya, melihat Kaabah.
melihat Kaabah ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pahalanya besar juga. Jadi bila mana kita tunaikan haji ataupun umrah, jadi kita melihat kepada Kaabah. Jadi kita, kalau Rasulullah SAW, Nabi kita dirikan lutut dia. Jadi Nabi dirikan lutut dia. Tapi Nabi kita duduk macam tu. Jadi, dan Nabi ikat pula apa ni, belakang dia ni dengan dengan apa panggil ni? Hak ikat tu. Jadi ikat tu untuk untuk mengejapkan. Tengok Kaabah. Yang ketiga, masalah Sayyidina Muhammad melihat kepada muka mak dan ayah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, melihat kepada wajah mak dan ayah. Pun melihat saja dah kita mendapat pahala dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebab kedudukan mak ayah tu Allah letak tinggi bersama dengan nama dia. Seperti mana Allah sebut, wa khada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah Subhanahu wa taala telah menentukan bahawa kamu tak boleh menyembah melainkan hanya kepada dia saja. Dan dia pun telah menetap dan menentukan wa bil walidaini ihsana, kepada kedua ibu dan ayah hendaklah kamu melakukan kebaikan. Itu tinggi kedudukan mak ayah kita. Di mak ayah ni macam-macam kerana lebih-lebih lagi ketika lepas dah tua. Kemarin masih satu orang ke rumah Salah Sayyidina Muhammad. Demai dia sebut, dia kata, Ustaz dapat macam mana ni? Mak ayah saya ni, kalau saya tak ada, apa abang tak mau buat? Makan tak mau, semua tak mau. Saya kata, berapa umur mak ayah? 80. Faham, mereka dah jadi budak-budak ni. Dalam ramai-ramai adik-beradik dia, dia seorang ayah. Dia kena ada, baru dia makan. Soalnya Sayyidina Muhammad. Lepas dia kata pula, saya kadang-kadang, saya marah kat mereka. Oh, tak bolehlah marah. Ya subhanallah, soalnya Sayyidina Muhammad, dulu-dulu waktu mana kita budak-budak, mak kita suap kita, tak marah kita pun. Hari ini dia ulang balik. Dia pula perlu kat kita. Dulu kita perlu kat dia, kat mereka. Sa'ada Sina Muhammad. Jadi subhanallah. Jadi tak bolehlah marah. Orang ni Tuhan bagi kat dia banyak kelebihan. Kelebihan-kelebihan dia dapat. Dia boleh banyak zikrullah, banyak selawat, banyak ibadat. Dia boleh buat. Jadi saya kata Sa'ada Sina Muhammad hebat. Orang ni tak boleh buat, Tuhan bagi dia boleh buat. Tapi kena bayar. Tuhan bagi-bagi yuk. Zikrullah keluar dengan sendiri, selawat keluar dengan sendiri. Salah Sayyidina Muhammad, dia bukan ustaz, dia orang biasa je, orang menegar. Tapi Tuhan bagi, tak lupa Tuhan. Jadi Allah bagi ni, nak kena bayar. Apa bayaran dia? Tu mak ayah dia. Dia kena sabar, dia kena tahan, dia kena redha, dia kena khidmat. Salah Sayyidina Muhammad. Baik. Baik, jadi orang yang tengok muka mak ayah itu, dia dah mendapat pahala. Yang keempat ialah orang yang melihat mushaf, yang melihat Al-Quran. Walaupun kita tak baca, tapi kita tengok. Tengok Al-Quran. Kita dah dapat pahala dengan sebab melihat Al-Quran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Quran ni, mulia dia, dia kena, dia sunat dibaca di tempat yang bersih. Sunat dibaca di tempat yang bersih. Terlebih-lebih lagi dalam masjid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi membaca Al-Quran dalam masjid itu hukumnya afdal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Di sana para ulama tasawuf letakkan hukumnya makruh. Quran dibaca di hammam. Hammam ni tempat orang mandi wak. Di sauna tu. Kalau di tempat-tempat Arab tu, di musalla Sayyidina Muhammad, di sauna ataupun di dia panggil hammam tu, jadi tu kena berhati-hati sikit.
Sebab orang mandi, mandi kadang-kadang kencing pun kencing. Tempat yang macam tu hukumnya makruh baca Al-Quran. Ini menurut pendapat ulama tasawuf. Termasuk yang makruh juga, jadi membaca Al-Quran di jalanan. Jadi, tetapi menurut pendapat Imam Nawawi, jadi pendapat dia tidak memakruhkan baca Al-Quran di tempat yang macam tu. Imam Nawawi ni kelebihannya dia spend. Contohnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contohnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bersugi selepas daripada gerincir matahari bagi orang yang berpuasa, hukumnya makruh. Tapi menurut pendapat Imam Nawawi, tak makruh. Jadi dia ialah Imam Nawawi bermazhab Syafi'i, dan kalau kita nak mengamalkan bersugi selepas bincang matahari, sekalipun ulama lain kata hukumnya makruh, pegang pendapat Imam Nawawi. Dan demikian juga masalah-masalah lain juga, Imam Nawawi ni dia mengeluarkan kita daripada tak boleh dan hukumnya boleh. Jadi kan menurut ulama tasawuf tak boleh, tapi menurut pendapat Imam Nawawi boleh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab Nabi kita SAW pun pernah membaca Al-Quran di tempat yang tak bersih. Di mana tu? Di atas riba Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidina Aisyah pada ketika tu dia dalam keadaan haid. Nabi tidur atas riba dan Nabi kita baca Al-Quran. Jadi menurut pendapat yang Nawawi, dia tak makruh sebabnya Nabi pun membaca Al-Quran di tempat yang tak bersih. Allahumma salli salallahu alaihi wa sallam Muhammad. Taib. Seterusnya, soalan berkenaan dengan niat ketika mana takbir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Niat ketika mana kita takbiratul ihram. Yang pertama sekali kita kena faham apa makna niat. Niat ni ialah qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Itu makna niat. Niat maknanya mengqasadkan sesuatu. Mengqasad makna apa? Niat nak buat, itu mengqasad. Niat nak melakukan, itu qasad. Qasdu syai' muqtarinan bi fi'lihi, berniat untuk melakukan sesuatu beserta telah pun melakukan perbuatan sesuatu itu. Itu maknanya niat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contoh kita ambil wuduk. Ambil wuduk. Jadi, waktu mana air yang pertama tu kena muka, waktulah kita niat wuduk. Nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Ataupun nawaitu raf'al hadathil asghari lillahi ta'ala. Jadi niat tu ialah satu tujuan yang kita niatkan dalam hati kita yang disertakan dengan buat sekali perbuatan tu. Benar, tu makna niat. Dia sudah pasti niat di mana? Sudah pasti niat itu adalah di dalam hati. Sebelum kita pada niat, sunat tuturkan niat tu. Dalam hati tu, sebelum kita buat perkara tu, sunat tuturkan niat di mulut. Contoh kita nak bayang zuhur. Kita nak bayang fardu zuhur salat Sayyidina Muhammad. Jadi sebelum kita niat, kita kata usalli fardu zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Hak tu kita buh dalam hati. Hak usalli fardu zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala tu, hak tu buh dalam hati. Jadi niat tu buat keluar tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita faham bahasa Arab, faham, kita faham bahasa Arab, usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ma'lillahi ta'ala tu, hatu kita buh hati. Sebab dia macam ni, dia macam orang baca, orang faham bahasa Arab macam orang faham bahasa Inggeris dan faham apa bahasa. Bila kita baca surah Bakar putih, kita terjemah tak? Terjemah tak? Terjemah tak? Tak terjemah, tu yang baca. Baca tu faham. Macam orang baca bahasa Arab pun. Dia bukan terjemah, baca.
Ha, baca tu fahamlah. Jadi maknanya masalah saya nama usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ma'muman. Adaan makmumlah Ta'ala tu di kita lafazkan niat niat tu Allahu akbar. Ha, Allahu akbar tu kalau orang tak reti bahasa Arab dia bolehlah saja aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat ikut imam kan Allah Ta'ala. Faham tak? Tapi dah faham masalah? Allahu akbar tu hak tadi hak usalli tu hak tu dah. Dah faham? Jadi hak itulah yang kita yang kita nak buat. Hak tu yang kita niatkan, bukan terjemah. Kalau terjemah saja aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat ikut imam kan Allah Ta'ala, bukan terjemah. Niat nak buat sembahyang. Kalau zuhur nak sembahyang zuhur, kalau asar nak sembahyang asar, kalau maghrib nak sembahyang maghrib, isyak nak sembahyang isyak, subuh nak sembahyang subuh. Faham tak? Jadi contoh faham macam ni. Lembu. Nampak lembu? Nampak tak lembu? Nampak tak? Nampak. Kamu kena bayang lah kepala dia, mata dia, hidung dia, tanduk dia, kaki dia, perut dia, tek dia, ekor dia. Tak kan? Jadi, lembu apa kamu dah sak? Faham? Lembu. Itulah niat. Itulah niat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan teruk-teruk pun. Jadi orang bang. Bang zuhur. Kamu pergi masjid nak bayang apa? Bayang zuhur. Itu macam mana boleh tak niat zuhur? Nak pergi pun bayang zuhur lah. Macamlah orang niat nak puasa. Niat nak puasa ni kena baca, kena pejam mata rapat ke? Mereka kacau, nak tutup telinga pula. Nawaitu sawma ghadin an ada'i fardhi syahr ramadhan hadhihi sanati illa. Tak macam tu ke? Dah eh? Kau makan solat? Makan sahur lah. Untuk apa? Tu. Ni ada tu. Nak puasa. Tu makan sahur tu. Faham? Nak buat apa? Ha, nak buat apa tu lah. Di antara ha, nak buat apa tu lah lepas niat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Niat ni, cuma niat ni mesti ada tiga perkara. Yang pertama ialah fardiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau semayang, kita niatkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita qasadkan keadaan semayang itu fardu. Kalau semayang fardu, kita qasadkan semayang itu fardu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua qasad, melakukan perbuatan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua qasad, melakukan perbuatan tu. Kalau sembahyang, sembahyanglah. Kalau puasa, puasalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau tawaf, tawaflah. Kalau zakat, zakatlah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Pasal apa? Kena qasad nak buat perbuatan tu. Kalau sembahyang, qasad sembahyang. Kalau puasa, qasad puasa. Kalau tawaf, qasad tawaf. Kalau zakat, qasad zakat. Sebab nak membezakan antara ibadat tu dengan ibadat lain. Kalau kita niat nak sembahyang, kita tak puasa lah. Faham? Kalau kita niat nak puasa, kita tak keluar zakat lah. Faham? Jadi benda yang nak buat tu, kita niat nak buat benda tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian fardu tu kena kata, kena tentu. Zuhur ke, asar ke, maghrib ke, isyak ke, subuh. Lima perkara. Ini kesimpulannya, niat ni kena buat apa? Usalli fardu zuhri. Tiga perkara ya. Usalli, nak buat perbuatan tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Fardu, sebab fardu. Zuhri, sembahyang zuhur. Tiga perkara tu. Usalli fardu zuhri. Usalli fardul asri. Hatu ya. Takkan susah aku nak tu. Allahu Akbar. Takkan sembahyang Allah. Tak
Takkan sampai macam tu kot. Takkan usalli fardu zuhri tu sampai nak sampai nak sampai petak lepas-lepas. Lepas tu jadi apa? Jadi maya-maya ala pula Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Arba'a rakaatin. Adaan imamat, adaan makmuman dan ta'ala tu lepas bar, tak apa. Faham? Jadi kalau kita kata juga tu masalah Sina Muhammad, kita dah dapat pahala daripada kita kata niat tu. Tapi kalau tak kata tu pun dah sah lagi takbir. Sah lagi takbir? Sah dah. Bahkan kalau nak tambah pun boleh. Saja aku semayang fardu zuhur 4 rakaat. Saja aku fardu zuhur tu salah Sayyidina Muhammad 4 rakaat ikut Imam Muhammad bin Saleh pada hari ini 12/12/2022. Nak buat boleh tak? Boleh tak? Boleh tak Lina? Boleh tak Lina? Boleh, tak masalah. No? Tapi kalau jaga, kalau niat Muhammad bin Saleh tengok-tengok Saleh bin Mat petai mayat. Faham? Niat Imam Mawalai tinggal tengok orang lain. Takbir tak sah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, jadi mudah tak niat? Mudah ya. Ha, tengok orang reti-reti senang ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaliah niat. Jadi, berani lah niatnya tu. Takut tak berani niat ni. Faham? Ada orang Ustaz abang khabar dia kata, betul ke Ustaz? Tak berani nak niat macam tu. Siapa tak berani pula? Itulah hukum dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi syarat berlaku ketiga-tiga perkara tadi, iaitu fardiyah, yang kedua qasad nak melakukan perbuatan tu, yang ketiga fardu tu fardu apa, zuhur ke, asar ke, isyak ke, apa fardu tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, diletakkan di mana-mana juzuk takbiratul ihram daripada A sampai Ra. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi inilah yang disebut dengan istihdar ataupun disebut dengan muqaranah urfiyyin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Istihdar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iaitu istihdar sebelum takbiratul ihram. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iaitu menghadirkan sembahyang. Sebelum kita takbir ihram tu, kita menghadirkan, kita istihdar, kita menghadirkan sembahyang. Sembahyang boleh. Sembahyang ni ialah perkataan dan juga perbuatan. Sembahyang ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muqtatamatun bitaslim. Itu makna sembahyang. Sembahyang ialah perkataan-perkataan yang tertentu, perbuatan-perbuatan yang tertentu, yang dimulakan dengan takbir, yang diakhirkan dengan salam. Itu makna sembahyang. Sebelum nak sembahyang ni, hadirkan, aku nak sembahyang zuhur. Aku nak sembahyang asar. Aku nak sembahyang maghrib. Aku nak sembahyang isyak. Aku nak sembahyang subuh. Bila dah mati aku nak sembahyang subuh, Allahu Akbar. Faham? Hak aku nak sembahyang tu, jadi letaklah di antara Allah dan Ra. Allah iaitu Hamzah, Alif pada Allah, Ra pada Akbar. Bukan terjemah. Maknanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, niat nak buat tu jadi buh di antara Hamzah, Alif dan juga Ra. Ni menurut pendapat yang muktamad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi istihdar tu
dihadirkan dengan cepat di takbiratul ihram. Dihadirkan dengan cepat di takbiratul ihram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun secara ijmalan syak minta itu ijmalan salat sayyidina Muhammad. Bukan kita nak bayang daripada angkat takbir Allah, angkat takbir apa tu, baca Fatihah, lepas tu rukuk, oh jenuh. Tak cukup mana antara A dan rukuk tu, tak cukup nak bayang semua tu. Mana ijmalan secara secara borong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi itulah sedikit maklumat dan pengetahuan kita terhadap perkara yang berkaitan dengan niat ketika kita nak melakukan sesuatu perbuatan. Cumanya puasa beza sikit. Ambil wuduk bila kena-kena ayat di muka niat. Bayang Allahu Akbar niat. Salah sinar Muhammad. Puasa tak boleh buat. Puasa tak boleh sama di antara. Sebab puasa ni mula daripada salat sunnah Muhammad terbit fajar sampai dalam matahari. Dia tak boleh buat sama dengan terbit fajar. Sebab tu puasa ni dia kena niat sebelum terbit fajar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi satu, boleh tak kita niat satu ibadat dalam satu ibadat? Contoh, kita tengah sembahyang, boleh tak dia nak puasa esok hari? Boleh tak? Tengah mayang apa tu? Mayang terawih ke, mayang syak ke? Boleh dah niat puasa dalam semayang? Boleh tak? Boleh. Sebab puasa tu hak lain, mayang tu hak lain. Ataupun tengah semayang niat itikaf. Niat itikaf. Niat itikaf ni duduk dalam masjid tu panggil itikaf. Diri tak duduk lagi. Bila kita duduk dalam masjid, baru kita niat itikaf. Boleh tak waktu tahiyat tu kita niat itikaf? Boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab ibadat ni dia bukan yang satu, dia hak lain-lain. Boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Yang pertama, sini ada satu pengumuman. Yang pertama, pihak Tarsa menganjurkan kepada umat Islam di seluruh tanah air untuk khidmat melakukan upah haji kepada seluruh umat Islam di seluruh negara. Salam sayyidina Muhammad. Lagi akan dia akan masuk dalam link dalam page kita untuk siapa-siapa yang berminat nak buat badal haji. Badal haji ni kita buat kepada siapa? Badal haji ni kita buat kepada siapa-siapa saja masalah Sayyidina Muhammad yang berkeuzuran tidak dapat menunaikan fardu haji. Mana dia tak ada? Dia tak ada man istata'a ilaihi sabila. Tak mampu nak pergi Mekah. Sama ada sakit ataupun mati dalam keadaan belum sempat pergi buat haji. Jadi kita ni sebagai ahli waris, anak-anak wajib untuk memastikan kalau kita ada kemampuan, jadi kita kena buat untuk mak ayah kita. Itu utama. Jadi subhanallah, salam sayyidina mak, kita ambil upah haji ni hanyalah 2,500 je. Salam sayyidina Muhammad untuk upah haji untuk orang melakukan. Jadi kita yang tak mahal ni sebab kita menggunakan khidmat ustaz-ustaz kita yang pergi ke sana ataupun pelajar-pelajar kita di sana ataupun mutawif haji dan hajjah yang telah pun tunaikan fardu haji. Dan mereka Rasulullah Sayyidina Muhammad pergi Mekah pada kali ini, mereka buat badal haji. Jadi orang ni banyak kali lepas-lepas hidup di Mekah di sana, jadi itulah yang kosnya tak mahal. InsyaAllah salam sayang Muhammad. Dan tentuan untuk yang berminat, jadi boleh sagi tengok dalam page kita ada link, jadi kontak Ustaz Amidi untuk menguruskan haji. Jadi insyaAllah pada tahun ni kita dah masuk mesin haji salam sayang Muhammad, jadi boleh kita kontak Ustaz Midi untuk progres haji untuk orang-orang yang kita bertanggungjawab untuk tunaikan kepada mereka, insyaAllah. Yang kedua, masalah Sayyidina Muhammad,
Yang kedua, soalan Sina Muhammad, ibadah korban masih terbuka, masih dibuka pada semua untuk sama-sama kita menyertai ibadah korban ini, soalan Sina Muhammad, iaitu sumpuk sebanyak 750 sahaja. Jadi kira-kiranya soalan Sina Muhammad, kos yang kita ambil ni ialah yang termurah lah, yang paling murah, sebab tujuan kita ialah kita nak orang melakukan ibadah. Jadi insyaAllah mudah-mudahan Allah SWT memudahkan kita semua untuk lakukan ibadah pada tahun ini insyaAllah. Allah SWT alam. Yang pertama sekali, yang seterusnya, tajaan kita pada pagi ini, tajaan sebelum subuh kita garapkan sekali dengan tajaan tepat subuh ni, iaitu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, grup infak Masjid Darussalam 1, 2, 5, 6, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 23, 24, Ma Allah Bukit Minyak, Penang, Al-Sin Lina Langkawi, Wanar Marikan, Penang, Al-Sina Abu Bakar, Allah Rahman Mak Azmin dan keluarga, Hajah Sofiyah dan keluarga, Umi Abangan Haik, Nazar dan keluarga, Kampung Raja Uda, Layla, keluarga Slim River. Itu penaja sebelum subuh dimasukkan dalam kerjaan sebelum subuh. Seterusnya, grup infak, seterusnya selepas subuh, grup infak, Masjid Darussalam 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 23, 24, hamba Allah suarga Kelantan, Haji Zulkarnain, Haji Umi, Kalsum, Kerana Jaya, Maswati, suarga Sungai Buloh, Muhammad Fidaus, sekeluarga Bangi, Rabiatus, suarga Seberang Jaya, Muhammad Danish, Danishi, suarga Selangor, hamba Allah, Singapura, Suzana Khan, Muhammad Razi bin Hussein, Nur Fadilah Martan, Kuchung, Abdul Rahman, Abdul Samad, Bandar Seri Putera, Nur Alinda Hussein, Taman Datuk Senung KL, khususnya Siti Muzalifah Pengkalan Hulu Perak, Ni Hafizi, Ni Abdullah, Umi Kasum Shu'aib, Nur Amirah, Ahmad Dali, keluarga Kedaman Sara, Azza Azizah Mokhtar, Tobiar, Pendang, Abdul Rahim, Abdul Samad, Badar Seri Putera. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad semua hajat-hajat dan impian para penaja dan kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dimudahkan kita semua untuk menjalani jalan orang yang baik-baik, orang soleh-soleh, dan naik ibadah kita Allah terima, Allah tak tolak, dan Allah berkati dan jadikan semua masalah kita ialah amal yang mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Doakan insyaAllah semua yang sakit-sakit Allah bagi lega, Allah bagi sembuh untuk mudah melakukan taat. Kita doakan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita semua dalam bakti dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbana alamin, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu. إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.